bawah ada babi ke? Mana luar tunnel? Dia putar balik sini. Kemo. Ambil, ambil, ambil. Mission accomplished. Take no prisoners. Fire in the hole! Fire in the hole! Dua, dua, boh. Dua tunnel. Ah. Wow. Habis dua je. Dia beripik tadi. Allah. Dia udah ni. Gini lah B. Huh? Rush B. Mission failed. Rush B suka bilet. Tadi menang lah. Pendek betul. Sini break ni. Walau weh. Headshot. Dia tiba kena headshot sial. CS lagi senang. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Ada satu cross, satu cross, satu cross. Bawah. Grenade. Eh babi aku sini. Satu bawah ni. Satu, satu, satu ya. Satu ke dalam. Dekat DD sana. Mission accomplished. Lock and load. Cepuk ke? Memang kimak lah budak ni. Lepas tu dia patah balik. Lo tenang. Lo tenang kau. Mission failed. Rock and load. Fire in the hole! Gas, gas, gas! Fire in the hole! Fire in the hole!
Excellent. A bomb has been planted. Hello. Put the, put the. Fire in the hole. Gas out. Apa yang pula? Okay, kau yang ni. Dia macam. Aku ya. Yo ini. Mission accomplished. Makin tak payah. Hey. Tak ada ni. Thank you. Di macam dua Filipin babi. Babi ni terus spam aku. By jadi. Bori tak, bori tak. Bori, bori. Tanah. Alah, mid ada lagi lah. Pantai aku 27. Game lah. Mission accomplished. ATGS A power ni ada aku. Rock and load. Fire in the hole. Gas out. Fire in the hole. Fire in the hole. Grenade. Kayak ni, luang. Ni ama tu bukan tu pun petik tu. Tak ada ni. Mission accomplished. Odi. Mana aku tahu dia dua. Dia mana seorang ni? Take no prisoners. Satu low tunnel. Gas, gas, gas. Fire in the hole. Boleh satu long. Mission failed. Bilong ni. Elong ni, bilong bilong. Ri dia ajak main baby ni. High top dah tu. Long tu. High top tengah. Mission failed. Dah, game ia. Cik Asari depan ni. Alih udah ni. Babi pergi. Bos lah. Lag lah bangan. Alasan. Kau tengok jagi. Tengok live. Apa? Aku record. Lag. Tengok, tak keluar lagi sih ya, mati ya. Mission failed. Rock and load. Dia tengah carry diri, tu dia bangga. Tad dia. Tad. Tad.
Anjing dah masuk ni. Masuk. Tikul ni bawa aku tadi ke situ. Dia masuk. High top satu. Mid, mid. Shot turun mati. Dekat ni, tanah atas. Satu lagi tak tahu ni. A bomb has been planted. Mission failed. Takut pula dia punya tu. Dia gelong tu. Top eh, top mid, top mid. Haa. Gas out! Fire in the hole! Didi, didi, didi. Oh. Salah. Ni, ni. Time, mari. Dia don't fight betul dia, kita dah. Dia mati. Sini dia mati ni. Budak ni asset betul. Dari long, ter-ter-ter-pum. Pum! Dari. Team victorious.